Adik. Itu orang kan nak makan lepas tu kan, kita nampak tu ice skating. So kemungkinan besar kita akan main ice skate. Hey guys, welcome back to my YouTube channel, Alif Imran Channel guys. Saya pakai apa ni? Saya pakai kucing Cik Miau Miau. So sebenarnya hari ni kita nak buat apa kan? Tengok ni. Buaya. Buaya, incik buaya, incik buaya. Harimau. Harimau. Au. Au au. Itu apa? Itu panda. So guys, apa yang kita nak buat? Kenapa semua pakai kostum ni? Sebab semua kita orang nak pergi mall, Acah nak pergi kamera. Dan aku pun mungkin akan beli juga tapi tak tahu lagi. So kita pergi mall tu takkan nak pergi bosan-bosan dan kita pergi lah pakai kostum comel sikit. So kita akan pergi maybe Sony Pyramid. And yeah, jom tengok apa benda yang kita boleh buat kat Sony Pyramid. Let's go guys. Mat, I'm out. Di dalam air mata yang panda lari, harimau kejar. Saya nak hantar makanan ni. Aku panda. Buaya ni lambat ke? Buaya kau waktu lu bawa kan dia lagi kereta boleh sini. Comel lah buaya tu. Kita ada 2 ekor buaya, seekor panda, seekor kucing, seekor harimau. 5 ekor. Comelnya ekor. Tengok ekor dia. Jangan. Ekor dah kat atas. Ekor senteng. Buka pinggang. Mana Michael? 1, 2, 3. Shake your wing, shake your wing. Okay, buat ni, buat molo. Takut. Ice cream, ice cream. Kenapa tu boleh? Ekor tu sangkut kat pintu. Gerak. Wih, sangkut betul tu. Aku tengok terselit siap. Aduh. Aku takut ada motor. Buaya. Buaya memang ni sikit. Patut dah senang ke? Jadi kita dah sampai dekat sana piramid. Buka lah. Orang cuaca ada kita orang, Mat. Please wear a mask. Please wear a mask. Okay. Okay, first kali kita nak pergi beli kamera acak lah. Sebab saya tak tahu kat sini ada tak kedai GoPro. So yang kita tahu ada Sony, kita pergi kat Sony dulu. Sony panda. Cenggeng weng. Kau tak tadi kan kat bagi kau kau main lagi. Enggak, macam kau nak mengumpak. Pakai mask. Yang kini jangan main lagi-lagi. Lebih kucing. Sony tingkat ni. Adik. Actually guys, kita orang kan. Kita dah tak jumpa kat mana Sony. Rupanya salah tingkat. Batik tak ni? Panas ni. Jaga-jaga ekor masing-masing. Jangan sampai dia terkena. Apa hal buaya tu? Apa hal buaya tu? Kau tu tak panas tu pakai benda ni. Walaupun dah lama guys. Lagi-lagi pula berlari-lari kan dengan ekor belakang tu. Sebaik kita orang auto Sony. Sini, jom. Jadi kita orang pilih pergi mall. Kalau pergi kat kedai outdoor, lagi pisang kan? Guys, kita dah sampai. Tada. So, kita nak tengok ada tak kamera yang Acah nak beli tu. Itu sign. Dia selalu. Buat apa tu? Main boy. Sari, kita try tanya. Ni pun ada kamera kot. Saya ada kamera. Tu. So, kita cari.
A7C eh. So kita sekarang ni tengah tengok ni. Ah, macam nak begini. So guys, Acap tak record jadi aku record. Tapi kalau kau nak tengok, kau kena tengok kat Acap lah. Sebab ni, Acap punya vlog. Bagi okay, konten kat vlog Acap. Nanti, ini semua binatang. Mana boleh jomel? Semua pun okey. Mandar lah. Semua okey lah. Semua binatang kau ayat kau. Mandar lah, dia banyak keluar duit. Dino. Wow. Ah, crocodile. Ha, crocodile. Ah. Crocodile. Yes. Also dino lah. Dino boleh juga. Ya, apa? Meow. Meow. Yes. Oh, okay. Thank you. So, I think it's harina. Outside is tiger, inside is monkey. No, two side ah. Ah. Dia real monkey. Oh, kutuk saya. Saya nak makan. Tapi saya bangsa saya buaya. Harimau. So we will go now. Let's go. Miau merangkak Sila merangkak Mimi hungry. Mimi hungry. Mimi makan dululah. Me very hungry. Let's go to eat. You see this? Let when I eat it like this. Eat it first. Hi. Akibat kita orang macam lapar kan. So kita dah pergi makan dululah baru kita pergi cari GoPro. So kau pelik kenapa aku nak beli GoPro ni sebab GoPro Hero 8 aku tu rosak sikit tau. So aku nak kena beli nak ganti yang baru lah. Tapi sebabkan aku macam fikir takkan nak beli GoPro Hero 8 lagi. Aku bila GoPro Hero 10 terus sebab baru keluar. So jomlah kita lagi lepas makan kita cari GoPro Hero 10. Lagi pun boleh buat unboxing. Boleh share kat korang lah macam mana pengalaman menggunakan GoPro Hero 10. So stay tune. Kita orang kan nak makan last tu kan. Kita nampak tu. Ice skating. So bukan mungkin besar kita akan main ice skate. Kita akan main SK. Yeay. Duit. Modal. Dia keluar air. Pakai modal. Pandai lapar? Kenyang. Pandai awak lapar ke? Pandai. Pandai lapar ke? Macam harimau yang tengah order sekarang ni. Harimau tengah order. Harimau tengah order? Sekarang ni. Harimau dah berlapar. Buaya lagi berak ke? Buaya lagi berak guys. So okay, dalam masa yang sama kita akan ibu ke kanak-kanak. Bye-bye, Adik. Bye. Bye. Rasa bahagia pula. Kita boleh jadi badut lah balik. Melon. Oh, okey. Tak buat. Tak jadi je. Kita prank orang kan. Korang nak buat badut, nak buat balik. Buaya dah sampai. Buaya beyak bucu. Dah cebok? Dah cebok, okay. Sedap. Sedap. Oh, makan apa? Nampak, hai, saya sekali bersalib. Hai, bersalib. Hai. Like. Yes, aku tak makan lagi. Terima kasih. Pacu dah juga. Sikit je, sebab panas. So, kita makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Yes, aku makan satu sekali. Sekali. Tak kita nak sambung main ice skate, insyaAllah. Tak buaya makan. Au. Makan modal. Ya. Okay, sekarang ni kita nak pergi main ice skating. Yeay. Jom. Kau dah pernah main ni, Don? Pernah. Oh, untunglah. Kau pernah main? Tak, ni first time. Oh, first time eh? Haa. Kau kan apa basah? Tak tahu. Kau ni basah, guys. Celup air. Oh my god guys. Solat guys. Tak tahu tengok ala macam ni main tower dia. Kita try tanya dulu. Mau tutup datang dapat free. Sian. Dah tertidur. Sian. So nantilah kita main kat sini kan. Ni kita pergi beli GoPro dululah. Let's go guys. Okay.
kau miau miau. Miau miau. Ayo mau. Bukan kawan saja pun tak boleh. So guys, kita dah sampai kat kedai GoPro. Yeah, jom kita masuk sebab nak tengok Hero 10. Kak, Hero 10 tak ada lagi eh? Oh, tak apalah. Tahu. Okey, tak apa, tak apa. Terima kasih. Enggak ada. Dah habis ke apa? Tak, tak sampai sini lagi. Alah. Tapi ada dekat Ampang, tapi jauh. Esok lagi. Habis nombor, jom. Habis nombor? Okey, jom. Terima kasih. Okey, Kak. Okey, terima kasih, Kak. Sebenarnya guys, untuk GoPro Hero 10, tak semua distributor dekat Malaysia ni yang bawa masuk tau. Maksudnya ada setengah. Macam ni nak cakap? Tak, dia tak masuk serentak. Ada orang yang mungkin bawa masuk secara sendiri dalam Malaysia ni. Tu susah sikit. So, kat sini pun dah tak ada. Ada yang tinggal 9, ada yang 9 je. Yang 10 belum masuk lagi. Tak apa. Ada. So, kita tunggu je lah nanti. So guys, kita nak tengok suara-suara menari. 3, 2, 1, menari. So guys, kita dah ada orang masuk kita. Kita dah nak balik. Tapi kita tak jumpa GoPro. Tapi yang penting dah dapat beli game beracap. Kita dapat makan. Mungkin nanti kita akan buat main escape pula ke apa ke kan. So guys, itu sahaja video untuk kali ni eh. Best tak kita pergi mall. Best doh, bapak. Panas doh. Okay, so itu sahaja video untuk kali ni guys. So untuk next video kita akan, korang nak video apa, korang komen je kat bawah, okay. So thank you for watching guys. Jangan lupa subscribe Ali Jimbran, Ali Faiman, Rushdie Wafa, Zek Jebat dan kawan-kawan yang lain. Ashraf Ruzami dan Lukli Studio. Yes. So itu saja video untuk kali ni. Kalau korang suka, jangan lupa like, jangan lupa share. Bye bye guys. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.